Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's your boy Shaf, back at it again with another reaction video. Hari ni video ketiga aku shoot. Nampak kan daripada baju, daripada semua setup, semua is actually is exactly the same. Semua sama. Aku hari tu aku tahu pasal my friend, bukan tahu hari tu, hari ni. Hari ni kawan aku cakap ada lagu Zizi Karana yang baru lah. Aku rasa kau boleh try pergi tengok, sebab aku dah lama tak buat reaction video, sebab aku tak tahu nak react lagu apa. So minta tolong kawan-kawan untuk bagi tahu aku lagu apa yang ada. So banyak show kan. Marilah kita terus ke video. Ini daripada Zizi Karana bertajuk bukan, tapi je. So tak nak cakap banyak, let's go straight to it. Let's go. Aku buka dulu. Okay, tengok kat sini. Apa ni bunyi ni? Hasif Hamid, Lily Samsudin. Sendiri mahu ingat rambut sendiri sikatku selama tak sihat. Bagaimana dengan kamu? Sendiri boleh kira meroyak itu gila. Tanya diri sampai bila nak jaga tepi kain aku. Sakit dalam pokok pisang eh. Wah, macam dangdut eh. Macam dangdut. This is macam traditional eh. Orang lain sendiri tak nak ubah. The chorus is really. Mari kita kejar cerita hangat semalam. Sejak tu sejenis bulan bersama kita lepaskan geram. Bisik. Bukan sikit. Tak payah risik. Kisah kalau buta keluar bilik. Dia ini, dia itu. Tak ada segan. Apa orang bukan dandut? Apa ni panggil lah? Macam tradisional punya ni kan? What's with this pokok pisang, man? Hati hitam boleh tutup dengan jubah. Kecam orang lain sendiri tak nak ubah. Man, what's wrong with this pokok pisang everywhere? Oh my god. Sendiri mahu ingat rambut sendiri sikatku selama tadi. Wah, macam mana? Okay, let's talk about the cinematography dulu. Okay, daripada cinematography, the colors kan. Ini aku cakap pasal color daripada last video aku kan. I talk about colors right in music video.
see this color yang diorang buat dekat music video ni, diorang cuba buat color rustic, color kuning, kontras banyak, banyak dark macam beza koko dengan hitam tu banyak kan. So Zizi nampak lagi pop, Zizi nampak lagi terang, muka dia nampak lagi shadow kan semua, nampak lagi mysterious, lagi lama. And then diorang punya setup pun ada smoke and everything untuk tunjukkan zaman dulu punya style, zaman dulu punya apa orang cakap, pencahayaan kan, dengan lampu, lampu minyak tanah apa semua tu kan. So the color is there. Yang aku tak faham dalam music video ni daripada segi sinematografi is what with the pokok pisang. Aku tak faham why did Zizi shooting menyanyi dalam pokok pisang tu. Tapi mungkin lah masa diorang shoot tu aku rasa mungkin happy sikit lah, mungkin macam kelakar sikit lah. Macam mana kau boleh imagine tak behind the scene, Zizi tengah diorang pasang speaker lagu ni, lepas tu Zizi cuba macam nyanyi dalam pokok pisang tu. I find it kind of funny lah eh. Tapi daripada segi music video is actually aku bagikan, aku sangat-sangat suka, bukan bagi markah ke apa, aku sangat-sangat suka the color, nampak rustic kan, untuk dapatkan traditional punya vibe is actually there. Daripada segi beat, aku tak sure is it dandut or I don't know what is the traditional, aku tak tahu apa perkataan traditional untuk this kind of irama ni, irama tradisional kan. Tapi kita tengok beat dia ni memang beat macam ala-ala tradisional sikit, ala-ala zaman-zaman dahulu sikit, zaman-zaman kau joget-joget macam tu semua tu kan. This is this kind of the is kan ni lah dia jenis jenis beat ni, susah nak cakap. Tapi it's actually a good beat. Daripada segi lirik wise, dia ada campur-campur bahasa moden, bahasa tradisional, bahasa baku. Tapi aku nampak Ultimate tadi, mungkin Ultimate terlibat juga dalam penlirikan ni, penulisan lirik ni kan. Mungkin mungkin dia terlibat. Aku nampak Ultimate ada dalam dua scene tadi, masa dia ada muka dia. Mungkin sebab Ultimate punya style memang suka buat lagu-lagu macam ni, macam lagu bunga apa semua tu kan. Betul lah, macam lagu bunga apa semua tu, memang dia ada selalu banyak beat Malay punya hip hop punya style right. Daripada segi delivery Zizi is okay, is actually okay. Banyak pasal kecah, banyak pasal kutuk kan, banyak pasal macam you know talking talking to the haters lah. Kebanyakannya lagu rap memang banyaknya macam tu, talking to the people who talking about them, talking back lah macam tu. I give it 7 out of 10. It's not my kind of music yang aku suka dengar, bukan music yang aku boleh dengar banyak kali. Mungkin aku dengar lepas ni aku tak dengar dah kan, tapi for me it's quite okay lah. Tapi kalau lagu-lagu macam ni bila kau dengar banyak-banyak kali, dia akan jadi macam terlekat dengan diri kau. Kau tiba-tiba dekat tengah dekat dapur, macam tu. So it's actually okay, it's a good song, it's a good effort from them, but not for me, not suit with my style lah. Tak kena dengan selera aku. Selera aku biasa entahlah nak cakap macam mana, tapi this is not my selera lah. Aku dengar 2-3 kali mungkin aku takkan dengar dah. Mungkin orang lain akan suka. Itu pendapat aku sahaja. Right, aku tak kecam, aku cuma cakap pendapat aku sahaja about this music video and about this song, but it's actually okay. So aku tak tahu nak react lagu apa seterusnya. Aku harap korang ada lagi ni, korang ada apa suggestion lagi. Aku cuba, aku dah terlepas banyak pasal YouTube ni kan, but I can see you guys still supporting me even aku dah hilang banyak hari sebab aku banyak dekat Facebook kan, untuk streaming games and everything. Tapi korang still support aku, the subscriber still going up. Sangat-sangat terima kasih. So that's all for the video, thank you for watching, and it's your boy Shaf. Kita jumpa next video pula. Assalamualaikum, bye bye.